Siapa yang tak kenal kereta ni, sila pergi cari. Ini jelah adik Toyota Supra adik Toyota Supra. Ini warna perak, datang dengan rims yang macam emas sedikit. Ada door visor boy. Dia ada door visor, dia akan bising Okay, this comes from Japan. You can see Kawasaki Toyopet comes from Japan. Very nice lights at the bottom. Ini bahagian tepi dia. Pada korang yang berminat nak tengok dalam dia, saya ada buat satu. Boleh tengok tajuk video saya, adik Toyota Supra, Toyota Supra's cheaper brother. Okay, very nice Toyota 86, very nice Toyota 86. And then you have another Jaguar. This is a British family. Another Jaguar, very nice in white. And this is this comes with the what do you call that, dark package. Dia punya tepi semuanya hitam. Okay, tengok dia punya seat pun hitam. Seat kat dalam pun warna hitam. Tapi sebelah sini ialah setting chrome. Setting chrome. It is a very long car. Ini sebuah kereta yang sangat-sangat panjang. Tengok. Tengok begitu panjang sekali. Okay, ini ialah XJ tetapi dia ada L. L apa tu? Apa makna L? L ialah long wheelbase. Okay. Tengok logo Jaguar dia. Mengancam. Walaupun kita tengok. Memang shock ni. Siapa tahu bahawa Range Rover dah ada hybrid dulu-dulu. Kita tak tahu Tengok, Range Rover dah ada hybrid. Long time ago Range Rover already had hybrid, but we are not made known of. We don't know. So this is the hybrid spec of Discovery, I think this is Discovery. Saya tak pandai Range Rover lah. Siapa yang pandai kasih komen kat bawah. Yang ada ni, yang ada 3 ni, dia ada hybrid. Nampak logo hybrid kat bawah. Okay. Dia punya dia punya spek kat sini lah. Sorry, this is Range Rover Vogue 3.0 hybrid tahun 2015. 3000cc 3000cc 2015. Memang cantik. Okey, kita tak tahu bahawa dia ada hybrid. Lama kita tak tahu dah. Okey. Ini dia, tengok kereta ni. Apa kereta ni? BMW apa? This is one of my, I like this car. Saya suka kereta ni. Okey, tetapi kalau ada duit pun saya tak akan beli sebab dia tak praktikal lah. Dia 2 pintu lah. Okey, tapi masa kita beli kereta macam ni, kita tak boleh fikir praktikal. Kita kena fikir suka saja. I really like this car. I really like this car. This is your M4. Let's check it out. Comes with carbon fiber roof. Ini carbon fiber yang betul, yang asli. Dia bukan carbon fiber yang main-main. Tengok seat dia pun ada M tak nampak Dia punya M logo. Look at this part is very nice. Okay, you get a bit of indentation. This is your M4. M4, when you look at it this way, bila kita tengok M4 macam ni, dia melebar tau. Dia melebar. So bila dia melebar, kereta dia nampak sexy lah. Comes with quad exhaust. Look at the bumper. Very nice. Very nice. And I love, saya paling suka kereta M je lah ni. This is my favourite part of the M car, which is the wing mirror. Really sexy. Even the new M4, the wing mirror loses. Saya lebih suka wing mirror yang ni.
wing mirror M4 yang baru. Saya dah buat video warna hijau tu. Saya lebih suka dia punya wing mirror di sini. Okay. Look at the front bumper. Look at that, guys. Ui, tak boleh tahan lah. Okay. Dia punya rim pun cantik. Rim dia pun cantik. This M rim's beautiful. Let me show you from the outside because it's quite dark here. Okay. Comes with your Michelin Pilot Super Sport. Okay, Pilot Super Sport. Dia punya size tayar berapa? 255 35 ZR19 255 35 19. Okay, and then when you go to the back, you will get 275 ZR 275 35 ZR19 so the back tires are always wider than the front because to give the car a bit more grip as you take off. So this is a very beautiful silhouette of the BMW M4. Okay, I would probably buy white. If not, there's one color. Ada satu warna yang macam emas tapi dia kekuningan sikit. Saya dah lupa warna tu. Oh, yang itu pun merecik lah. Okay, warna putih nampak biasa lah, macam kereta biasa lah. Bila beli kereta warna emas, lebih syok lah. Okay, saya tunjuk kereta di sana. Siapa belum tengok review saya untuk Toyota Tank saya sudah buat Toyota Tank, tapi ada sebiji kereta di sebelah yang saya nak tunjuk. Nama kereta ni ialah Toyota Rumi. These two cars looks almost identical. Okay, but the models are different. This is Toyota Tank. Go watch my review of the Toyota Tank. And this is Toyota Rumi. So I'm just checking out what's the difference. First off, dari belakang boleh nampak lampu merah, lampu putih. Yang ni ada chrome. Yang tu body color saja. Okay, dari tepi boleh nampak yang ni ada sports rim, yang itu rim biasa saja, alloy. Okay, sorry, ini diamond cut. Okay, tapi dari segi design kereta semua lebih kurang sama je. Okay, kita tengok depan dia. Dia punya the front fascia is different. This is Toyota Rumi. So I think the Rumi is newer, lebih baru, ada LED, ada lampu LED, DRLs. Toyota Tank tak adalah, dia pakai lampu halogen dengan tak ada. So I think the Rumi is the newer upgrades of the Toyota Tank because the exterior and interior looks exactly the same. Exactly the same. Okay, dia nampak serupa. So this is a glimpse of the Toyota Rumi. Exactly the same interior. Okay, even the seat. So dalam dia sama. Pergi tengok review penuh saya tentang Toyota Tank. Memang cantik. Ini dinamakan Toyota Rumi. Mana Rumi? Saya tunjuk. R-O-O-M-Y. R-O-O-M-Y. Yang lama dinamakan Toyota Tank.